이러버 나이 조하 징거 쉐치 에스체게스인타와 dan kesihatan Johan Rena Kokaining SCG Singapura. Seterusnya bagi acara gelung tempat kelima, Om Joey SCG Niraba Nanas. Naib Johan Jingga Shekji SCG Taman Kono. Dan Johan Rena Kokaining SCG Namkyong. Seterusnya, keputusan individu keseluruhan tempat kelima. Enjoy SJKC Liraba, SJKC Taman Konon. Dan Johan individu keseluruhan Rena Ko Kai Ling, SJKC Namkyong. Keputusan tempat keempat dipersilakan SJKC Taman Konon. Tempat ketiga, SK Konvent 1 Bukit Nanas.